Assalamualaikum. Dut. Sila dah. Tapi dia nampak Boleh boleh tak apa. Boleh boleh kita santai-santai aja pak. Silakan. Alhamdulillah. Ini nampak betul-betul real ni. Ha? Nampak betul-betul. Nampak betul-betul santai sangat ni. Nah. <coughs> Alhamdulillah. Tak sihat Sihat oh, Sihat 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 Itu, sihat. Lah. Sihat. itu, itu yang Assalamualaikum Waalaikumsalam Waalaikumsalam okay. Kita Jadi tunggu orang, Kita tunggu tuan rumah tadi tu <laughs> Tuan rumah Sebab Okay Inilah selalunya kan Bukan apa Nak tunjukkan Kalau Lelaki itu Kalau lambat Yang tak lambat Tak sah <laughs> Oi Saya, saya tak cukup lelaki kan? <laughs> lagi ni. Adakah uh... kita kita check sound jap okay. Datuk Azli. Ada ada sound. Sound okey. Ada alhamdulillah. Baik. Semua sound kat sini kan? Okey. Okey. Okay. Okay. Mingkem. Oh, jadi kita mingkem kat sana. Ya? Okey. Ay Ayuni kat sana. Ay Ayuni. <laughs> okey. Jadi uh, saya rasa mungkin mereka yang tadi dah daripada pukul 9.30 setengah dah ada uh, yang uh, mungkin ada yang tak sabar dan dah, dah, tinggalkan <laughs> tentas ni bukan saya nak kata uh, Dr. Faiz tak cukup oh. power oh. untuk nak <laughs> apa <laughs> tapi okay, tapi seperti biasa kita kena memohon kemaafan bila kita tidak menepati janji itu dia ada sedikit uh, masalah tadi lah Okay. Tapi apa ke satu tu kena diteruskan lah. <laughs> kerja tu, kerja mesti buat. InsyaAllah. Okey. Uh, tuan Fahim, bagaimana? Alhamdulillah, Dr. Azli. Uh, alhamdulillah. Macam mana perjalanan daripada Kuantan hari ini? Hari ini Alhamdulillah, tapi hari ini tak jumpa kucing. Tak jumpa kucing. tak ha. tahu kenapa. Tak tahu kenapa. Macam Dia tahu je. Dia tahu ada tugasan lain. <laughs> Dia kena, nak kena cepat ya? Tapi lah. Okey. Jadi, uh, apa yang uh, timbul idea untuk kita cakap tentang topik pada malam itu pada malam ini iaitu lelaki kelakian macam kata kenapa pilih topik ni sebabnya apa sebab, sebabnya sebab kita nak kita cakap sebab apa sebab ada banyak kes buli ke baru-baru ni buli ah ya. ada banyak kes yang ada sebab kes yang uh, belah tepi ke? Alamak <laughs> ni bawa kereta ke apa ni? Oh, bawa kereta Potong sebagi? Bawa, bawa kereta Contoh <laughs> <Bawa kata. laughs> pun uh, ada sebab dari uh, Apa nah. komen Faiz? Faiz uh, saya ni komen lah. bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum Saya punya komen ni Saya rasa sebab kata-kata orang lelaki hmm. Dia Rasa lelaki ini harus nampak gagah. Hmm kuat. Nampak kuat. Mm, Maco. Nampak in control. In control. Yes, ha, in uh, control. Benar-benar ni itu sebab mm. topik tu dipilih ni atas dasar ramai lelaki yang mempunyai uh, mindset macam ni. Hmm. Yeah. Tak salah kan? Tak salah. Okay, tak salah. Sebenarnya kan tadi saya sebenarnya baru balik daripada apa makan malam dengan kawan-kawan sekolah wow. dulu. Kau, kau lelaki sekolah. ke kau lelaki ke perempuan uh, uh, campur campur <laughs> Kemudian, sebabnya daripada perbualan daripada apa grup yang tadi tu bercampur tu yeah. uh, ada dia cakap kat tadi uh, kita bercakap tentang sedikitlah sebab umur macam ni dah ada anak kan apa hmm. uh, tu macam uh, kenapa kalau uh, ibu lebih beremosi daripada bapa macam wow. mananya uh, kau lelaki ni uh, kurang uh, beremosi dan selalunya mak yang beremosi. Itu yang daripada topik perbincangan itu, itulah dia punya ayat ayat yang dikatakan lah. Tapi bila walaupun mak itu beremosi, anak-anak akan datang jumpa mak juga. Bila ada masalah, bila ada apa-apa, walaupun dia tahu. Ini. Komen itu Faiz. Daripada, saya bagi sedikit daripada apa yang perbincangan tadi tu. Ha saya rasa sebab mungkin ni pendapat saya lah mungkin hmm. betul mungkin salah kan hmm. tapi umumnya kita kita katakan bahawa wanita ibu khususnya dia dia lebih senang menunjuk saya tak kata selesa lebih senang hmm. menunjukkan emosi mereka hmm. sama di dalam rumah ke atau di luar hmm. rumah di, di rumah khususnya lah hmm. Hmm. jadi bila anak-anak memerlukan hmm. satu kita panggil reciprocal lah, hmm. apa maklum balas tindak balas saya, hmm. tak tahu bahasa yang sebenar hmm. maka of course dia cari hmm. seseorang yang boleh hmm. bagi balik kalau hmm. dia dia mengingat bapa dia yang cold hmm. bapa dia yang mungkin tidak tidak menunjukkan emosi maka dia mungkin tak dapat apa-apa hmm. itu saya punya pandangan lah ya, yeah. uh, <coughs> pandangan saya betul dan pada masa sama kan kita kata uh, wanita beremosi tapi saya rasa wanita lebih mahir dalam menangani emosi Ha, dan sebab itulah anak-anak pergi kepada mereka yang lebih mahir. Sebab bapa saya rasa lelaki pun ada emosi. Betul. Cuma Betul. lelaki tidak mahir dalam Baik. kawal emosinya itu dan tidak ada banyak latihan. <laughs> Sebabnya banyaknya menyimpan. Sebabnya, ha, dan orang lelaki itu bila dia keluar emosinya, wow. meletup. Aduh. <laughs> sebab itulah dia orang lari daripada nak Yeah, uh, yeah. Menghadapi dan yeah. mengelak daripada pelakunya yeah. letupan itu betul. Uh, Sebab itulah uh, tak apalah biar Mak Hang buat <laughs> Bila melibatkan yeah. Sebab dia yeah. takut nanti uh, Bila Kak Bapak terus zoom ke tahap uh, 10 per 10 tu. Tapi sebabnya kita mungkin tak banyak praktis. Betul, itu betul, uh, betul. Jadi Inilah cabaran yang kita perlu ambil sebenarnya Bagaimana untuk kita lebih selesa uh, Bila kita perlu berhadapan dengan Perkara yang melibatkan emosi Benar. Uh, itulah yang Macu sebenarnya Haa.. Uh, itu, itu simpan di ujung sikit Sebab itulah sebab, uh, kita kan Tidak biasa, bukannya nak suruh Kita menangis sikit-sikit, yeah. kena jentik menangis, tak tidak Kan tapi pada masa yang sama kita jangan uh, a okay, meletakkan tugasan ataupun uh, keperluan tanggungjawab. Tanggungjawab, tanggungjawab ha untuk menghadapi sesuatu hal yang uh, yang kita kata beremosi itu kepada wanita kaum ibu sebab apa sebab lelaki pun boleh ha ah, lelaki pun mampu untuk eh uh, untuk Memperlengkapkan diri, Benar. tambah lagi supaya kita, Benar. kita pun, Sebabnya, kita tahu, Faiz pun tahu juga kan Tahu tu, tahu apa, Benar? sebabnya Banyak juga, klien-klien eh, jumpa kita yes. yang, eh, yang setakat ini, um, mereka le le lebih selesa bercakap dengan ayah mereka Terutama, klien-klien remaja perempuan Pasal tak dah punya trend tu hmm. dah ada sekarang. Hmm. Nah, maknanya bapa bapa sekarang, waktu usia sekarang ni yang anaknya remaja ni, yes. Ini, yes. Mungkin sudah ada kebolehan. Wow. Ah. Maknanya apa? Benda ini boleh dipelajari, dipelajari. kebolehan untuk kita uh, selesa. Yes. Uh, selesa untuk kita uh, expresskan emosi ataupun nak deal dengan perkara yang emosi ini boleh dipelajari. Tepat sekali Dr. Azli. Nak belajar kat mana? Ah. Oh nanti hujung-hujung. <laughs> <laughs> saya nak tanya Dr. Azli lah. Ya. Yeah. Boleh. Jadi tersebut tentang bapa yang tidak menunjukkan emosi kan. Hmm. Dia tidak selesa. Jadi hmm. saya nak tanya, kenapa mereka tidak selesa kan mungkin ada orang yang tanyalah kenapa uh, jenis ada bapa hmm. yang tak selesa dia nak menunjukkan emosi dia banyak sebab ya tapi salah satu sebab ya? bapa takkanlah takkan uh, tak pernah kena tegur kot hang ni anak jantankah yes bukan anak jantan hmm nangis kena tu sikit Nangis ni Ayaw. kena ah uh, kena bully sikit kat sekolah ya ya uh, kan betul ah uh, betul maksudnya apa kita walaupun sebenarnya waktu itu kita memang hendak memberi nah, uh, motivasi motivasi yes. kekuatan untuk anak itu betul kan, ni tapi kadang-kadang kita uh, terus uh, terus memberi nasihat itu apa betul yang nah. kita perlu buatlah dengarlah dulu sekejap bagi dia ni uh, lepas tu kata kita uh, hmm. kita nak validate kan dia punya perasaan dia waktu itu dan tapi lepas tu barulah kita uh, tambah sedikit nasihat itu. Benar-benar. Okey benar. tak boleh tak boleh nasihat satu, satu benda yang mungkin uh, Ini daripada daripada rakan-rakan, hmm. daripada klien-klien uh, nah, -klien, pasal kesakian Hadi kan. Hmm. Hmm. Dia orang ada sebut kan, kan, dia, dia kata bila lelaki eh ya, bila hmm. dia menangis, hmm, dia balik rumah hmm. menangis eh, lepas hmm. tu bapak dia cakap apa tau? Hmm. Hang ni teriak. Ha, duk teriak ni macam perempuan. Macam mak hang. Macam mak. <laughs> <laughs> di mana dia, dia, dia memberi sinonim bahawa menunjukkan emosi-emosi uh, yang sebegitu di, dikaitkan dengan wanita Maksudnya yang dikaitkan dengan kelemahan. Maksudnya ada gender spesifik. Yes, kan? ya. Yeah. Ha. Jadi itu bila sebut nak jadi nak laki kena kuat. Kan? Eh, bila jatuh kaki jatuh terentak atas tanah kata jangan lagi kita laki kena mm. kuat. Mm. Jadi saya serius itu dah mula dah apa-apa bi uh, bibit-bibit kita nak meletakkan uh, letakkan gender role tadi tu. Hmm. Dari segi society itulah mm. mm. lah, saya rasa lah. Uh, betul kan? Uh menarik hmm. juga bila kita perlu kita sedarkan bila gender dengan uh, sex tu kan yeah. macam uh, jantina jantina dengan yes. gender tu yeah. uh, dia tidak sama kan hmm. sebab sex uh, seks sure, sex tu so, sama ada lelaki perempuan yeah. uh, kromosom apa, apa semua tu dia ada biological betul di, uh, biological component lah tetapi gender ni dia ada unsur-unsur Uh, cultural dia, yeah, ada, dia, dia dia panggil konsep tu construct yang kita sendiri yes. yang yeah. uh, kita yang yeah. uh, sendiri society, define kan yeah, yes, uh, yeah. kita uh, ni. jadi sebab itulah uh, buatkan kadang-kadang kita keliru um, uh, sesuatu itu sama ada biological uh, uh, determine uh, ditentukan oleh uh, secara physical biologicalnya ataupun uh, disebabkan society, oleh society keluarga kan dan dan kita memang kena faham uh, lelaki dan wanita itu tidak sama Benar. dari segi biologikalnya. Tetapi kadang-kadang itu tidak sama itu dari segi lebih kepada konstrak ataupun gender itu. Jadi itu yang kita kena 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 beri perhatian. Uh, contohnya kan um, waktu <coughs> pandemik ini. Ha. <coughs> waktu pandemik uh, ke endemik sekarang? Uh, belum lagi kot. Belum lagi. Belum masih pandemik. sebab belum. booster tak <coughs> ada. Kan. <coughs> Yeah, okay, mungkin mungkin Dr. Faiz apa uh, sebab jauh kan. Uh. Oh. Mungkin jauh daripada keluarga uh, di, <laughs> di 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 Selangor orangnya. Okay. Uh. Jadi uh, akan dapat rasakan uh, bila uh, apa belajar pada rumah PDPR tu uh, bagaimana uh, berlaku uh, ketidaksamaan dari segi fungsi ataupun tugas-tugasan yang ditanggung oleh uh, wanita dan lelaki uh, bila melibatkan tanggungjawab di rumah, wow. uh, hmm. dan itu yang kita nak kena uh, tengok. Kalaulah kita kaitkan lelaki itu dengan kekuatan dengan uh, uh, dengan uh, mereka yang boleh buat banyak kerja pada satu masa dengan tenaga yang kuat. Ya, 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 ya. Dan maksudnya waktu itu, eh, definisi lelaki hmm. itu kena dipindahkan kepada wanita. Ya. Kerana ya, ya, banyak tugasan yang dia boleh, yang dibuat oleh kawan Yang ditanggung. Multitaskingnya mereka j itu. Jangan kuat sangat. Dah si isteri saya dengar nanti. isteri saya juga. Kau <Dekat> bawah, <laughs> bawah dia dengar. Ha, jadi <laughs> jadi kita tadi the konsep yang lelaki itu kuat betul kuat dari segi apa itu betul ha dia dia bila yang interesting tadi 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 sebut tadi ya yeah. tentang tugasan ya jadi yeah. untuk tadi sebut social construct kan social, social construct dia kata kalau lelaki aku lelaki aku suami aku bapa kerja aku cari duit ha. cari makan ha. nak bagi hangpa makan ha. Uh, Hal lain maaf buat. Buat. Uh. Jadi itu yang telah tertanam di dalam generasi demi uh. generasi uh. demi generasi. Sampai sekarang kan? Sampai sekarang. Uh. Uh, tak semualah tetapi sampai sekarang. Sampai sekarang. Jadi sebab itu bila kata lelaki ni tugasan dia macam ni hmm. kan yang tidak semestinya sebab kita tahu ada hmm. uh, kaum bapa eh, hmm. yang dia cek makan, dia pergi kerja, hmm. balik rumah dia masak, hmm. dia basuh baju hmm. Kawan bapa jangan marah saya, saya cerita hmm. je. Dia basuh baju, dia masak dia uruskan anak semua kan. Hmm. Isteri uh, tak tak buat kerja-kerja yang itulah hmm. ha, tapi se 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 kebanyakan rumah di Malaysia ni yang kita tahu hmm. yang buat kerja rumah ni orang rumah lah. Hmm. Basuh baju, basuh pinggan, masak dan sebagainya. Saya tak nak, tak nak buka satu Pandora's box tapi hmm. saya nak katakan bahawa sebenarnya definisi lelaki ataupun man of the house tu sebenarnya kadang-kadang kita perlu lihat semula apakah role kita untuk sama-sama hmm. uh, apa ni me, menguruskan rumah tangga itu hmm. saya punya pandanganlah. Hmm. Dan uh, <coughs> ada setengah tu uh, terpaksa pula nak uh, nak defend, tak mempertahankan yeah. Uh, uh, yeah. Uh, kaum uh, lelaki yang suami yang apa yang cuba sanggup untuk berada di belakang tabir okay. dalam menguruskan rumah tangga itu dan selalunya dianggap uh, sesuatu yang ganjil yes. ataupun ketidaksetan terpaksa yes. pula me, apa mempertahankan me, apa yang dibuat oleh uh, suami itu betul um, Jadi, dia... tapi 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 kita lihat juga um, uh, dia bergantung banyak faktor ya uh, contohnya kan adakah selalu kita kata benda itu berlaku apabila Uh, isteri lebih tinggi kedudukannya wow. uh, dari segi uh, pekerjaan, as, uh, dari segi pendidikan, yeah. dari segi keuangan, apa yeah. pendapatan yeah. yang dibawa yeah. dan uh, dan kita nampak oh, mereka itulah yang akan membuatkan uh, suami mereka melakukan semua itu. Yeah. Tapi tidak. tidak. Kita tidak. lihat banyak juga yang uh, mereka yang berjawatan tinggi, tetapi yeah. bila balik ke rumah hmm masih lagi meneruskan tanggungjawab tradisi wanita itu I, ini kita dah rulau penyakit TB ha, ya ha, penyakit apa? TB TB ya ha, penyakit takut bini kita dah rulau <tuk> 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 uh, dah rulau <tuk> dah uh, rulau penyakit takut bini takut uh, bini itu uh, disebabkan ada biologi ke ke <tuk> ataupun uh, kena ada unsur-unsur ini -unsur, uh, uh, gangguan <tuk> dan teguran <tuk> Benar-benar saya setuju ada ada suami yang yang dia dia bos di tempat kerja uh. tapi di rumah sama-sama menjalankan uh, urusan hmm. rumah tangga. Saya hmm. saya ada, ada. Jadi sebab itu benarnya sekarang ni ada uh, maksudnya kita kena kita kena kita kena hmm. sedar yang lelaki dan perempuan lelaki dan wanita berbeza betul. Hmm. Tetapi ada juga perbezaan itu bukan disebabkan oleh eh uh, apa dari segi biologi dia itu tetapi lebih pada social construct itu itu yang kita kena eh uh, apa tengok balik sama ada masih lagi relevant ataupun tidak hmm. ada tak kita boleh uh, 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 ubahkan hmm. nah, kita boleh uh, perbaiki bukan untuk apa untuk kita um uh, untuk kita nak faham betul sebab ini akan menjadi apa uh, oger akan menjadi acuan untuk generasi masa benar, hadapan mereka. Tuan Untuk anak mereka, cucu hmm. mereka kan. Ya. Yeah. Saya kongsikan satu kisah boleh. Ini kisah ni berlaku mungkin lima, eh lebih 8 hmm. tahun dulu ha? Saya ada pergi ke satu rumah kenalan ni. Hmm. Kenalan ni dia dia apa? Ada, ada ada majlis lah jadi mm -hmm. saya bermalam di rumah mereka saya seorang lah saya bermalam mm -hmm. di rumah mereka dan ada adik-adik ada, lain datang ada, ada, ha? yang dia jemput ke tidak tu? eh dia jemput, si jemput, say, lah. jemput ya, saya sebab ha? uh, satu benda yang <laughs> kalau perasan kan uh, lelaki selalu buat macam tu perempuan jangan <laughs> dia jemput, saya tolak okay. tiga kali saya tolak tiga, tiga kali, tolak. Okay, okay, tiga kali tolak faham faham faham, faham. Nah, dia, dia, jemput. Okay. dia malam tu lepas uh, minum lah. lepas minum lepas makan <laughs> ya dengan dengan ahli keluarga ada lelaki ada ada wanita lah kan yeah. dua bahagian jadi saya bawa pinggan bukan nak ni nak bukan nak promote dirilah lah oh, eh, nak promote buat apa saya, bawa pinggan dan cawan tu ke singki ah. pun ditegur ha ah. pun ditegur eh tak payahlah ah. ni ni tak apa tapi itu, itu bukan sebab tetamu Be betul ha ah. lepas tu saya basuh pinggan dan mangkuk tu hmm. saya basuh cawan dan pinggan hmm. mangkuk ada satu benda yang luar biasa Luar biasa Betul. bagi kaum Betul. lelaki di situ. Ha. Mereka, mereka lihat macam eh nak berbasuh macam ha. benda yang pelik ya? ha. Jadi saya pun masa tu ter terdetik hmm. dalam diri saya macam hmm. oh ini tak boleh yang hmm. jadi. Bukan ha. kita punya culture tu sedikit Bezalah lah. Ha. Ha. Walaupun ha, serumpun tapi hmm. mungkin dari segi uh, hmm. culture setempat tu berbeza. Jadi masa itu hmm. tu saya terfikir oh maknanya lain. Eh? Lah? Man, mananya, uh, <laughs> Dr. Faiz uh, Didera lah waktu kecil dulu Ayah, untuk kecil masa fikir. <laughs> <laughs> ha, ya. betul, betul tapi uh, okay okey contoh macam okey katalah uh, contoh macam ni juga kan uh, masih lagi uh, di setengah uh, uh, keluarga yeah. yang uh, yang uh, lelaki dan perempuan makan di tempat berbeza. Macam mana? Keluarga. Uh -huh. uh, lelaki dan perempuan makan di tempat makan yang berbeza. Tempat berbeza. Makan uh, rasa yang berbeza sedikit juga. Okey, okey oh, okay. ya yeah. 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 okey. Ya. Yeah. Okey. Lelaki makan dulu. Wanita hmm. tunggu. Betul lah. Macam saya rasa adakah itu ya lah mungkin ah nah, itu mungkin adakah ia ya, terbawa daripada waktu zaman kerajaan Melaka dahulu. Hmm. Atau <laughs> lebih awal daripada situ atau tu sebagai itu semanya itu yeah. bagusnya macam hormatnya lagi tu dulu. Tetapi pada masa sama, hmm. saya rasa kadang-kadang itu dia macam tak praktikal, tak praktikal juga. Betul juga. Yeah. <laughs> dan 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 yang kadang-kadang tu laut yang besar besar dulu dia hak dia Benar, benar kan? Eh, yang ni. Ya. Yang, dan, yang lebih dan, lebih tu bagi ni, ya? hmm, itu bagi mereka ni tapi benar tu lah. Saya rasa itu lah. Saya sama ada itu ada kah hanya sebahagian kecil benar, sahaja benar. ataupun uh, masih lagi menjadi ya, yeah, betul lah. Uh, kebanyakan betul. Uh, tradisi. Sebab tu kena banyak tidur rumah orang. <laughs> <tid> <tid> nah, tapi nak kena, kena dapat jemputan. Lagi <tid> <Kena -kena. tid> nah, Tapi benda itu mungkinlah kata lah benda kecil aja. Tapi sebenarnya daripada situ bila kanak-kanak yang macam itu yeah, kan. Yeah. dia orang melihat. -melihat mm. dan, um, dan, betul. dan Hmm, Uh, benda perkara-perkara macam itu yang sebenarnya kan dia memberi kesan uh, tentang uh, bagaimana ah uh, role baga bagaimana-bagaimana peranan, ya, peranan, peranan itu betul yang, dan kita uh, lihat juga disebabkan itu tanpa kita sedar kita membuatkan lelaki semakin tidak kuat kerana uh, banyak tanggungjawab hmm sudah diberikan lebih kepada kanak-kanak perempuan hmm uh, dan kita tengok ha kesannya sekarang juga dari segi akademik alamak Mata Faiz ya uh, alamak uh, di UIA saya yang buat perubatan alamak uh, Berapa uh, ratio antara lelaki dan perempuan Satu nisbah empat, kurang-kurang Dan sebab tu lah. saya dekat UKM saya, dulu saya. Uh, Waktu nak mencari uh, uh, untuk menemuduga hmm. mereka yang masuk Dan ini benda yang berlaku ya eh. Kita terpaksa letakkan peratusan lebih rendah Untuk dia punya, Masukkan untuk nak na na layakkan na itu Maksudnya kalau perempuan memang kena contohnya lah contoh saya. Flat Fall, contohnya lah. fall flat. Cemelang tu. Laki kalau nak tunggu fall flat kan, very flat lah very yang masuk tu. Jadi, <laughs> jadi uh, kita kata jadi ya. uh, dekat mana kuatnya itu, hmm. dekat mana uh, apa yang uh, yang kita gambarkan itu uh, adalah emosi senang koyak semua. Tetapi kita tu kan macam cool tak ada emosi. Ya. Ha, boleh kawal emosi tapi sebenarnya tak diuji dengan emosi kerana mereka selalu melarikan diri avoided oh, right betul sebabnya saya cakap dekat diri saya juga pun mm -hmm. bukannya untuk semua mm. bila anak ha, macam kita bising-bising apa yang mm. buat hal dekat mall apa-apa mm. ha, yang terpaksa mena kalau budak tu menangis ke berguling-guling atas ha, lantai dekat mall tu mm. yang orang lelaki bapa ada kat mana dalam kereta <laughs> dah tunggu dah tunggu dah siap-siap <laughs> dengar ni. Uh, ya, jadi ya, ya. jadi kita lah kita bukan bukan apa sebabnya kita nak kita nak kena ambil kesempatan ini untuk nak lihat balik hmm macam mana kita ada apa-apa tak yang kita boleh buat, ya, buat kita boleh, uh -huh. untuk nak memberi kesedaran yang uh, yang uh, kita kena lakukan sedikit perubahan. Kalau tidak nanti buka, bukan yang kita uh, ditindas. Bukan kita takut ditindas oleh uh, wanita sebab dia sudah terbagi kuat. Jadi ya. bos. Uh, tapi kita kena uh, melakukan sesuatu untuk membentuk uh, lelaki masa hadapan <coughs> yang boleh uh, menyamai keupayaan terpuat terkuat wanita. Terlebih penting fungsi orang lelaki itu melindungi kaum yes. wanita itu. Ya. Apa ni Dr. Azli, kita, kita lihat mungkin ini mungkin pandangan peribadi saya lah. Hmm. Mungkin kita tak nak quote apa-apa di dalam artikel ke jurnal buat masa ni ya. Lelaki yang tidak mampu untuk comfortable dengan emosi dia, okay, yang avoidant tadi lari tadi, mungkin mudah untuk mencari ketenangan dengan mengambil barang-barang terlarang. Ah, uh, betul, betul. Ya? betul? Barang betul. yang, yang terlarang tu macam apa? Uh, macam okay. pergi tidur rumah orang. <laughs> Dada, ah, nah itu ya, itu ya, digalakkan. Dah, <laughs> dah. Contohnya pengambilan uh, nikotin, ah, rokok, dah. vape, heroin, amfetamin, hmm. ya. Hmm. Dan ini daripada tadi emosi tu tak pandai dikawal hmm. ataupun malu untuk mendapatkan bantuan. Resort kepada benda-benda seperti ini Maka dari segi kesihatan mental Umumnya akan lebih merudum Ya hmm. ha? yeah. Disebabkan uh, kita Kurang pendedahan Untuk kita praktis Untuk kawal emosi itu yeah. Untuk kita uh, Menghadapi sebabnya avoidance yeah. Mengelak adalah satu langkah baik untuk jangka masa pendek. Betul. Langkah masa panjang tidak bagus. Betul. Jadi bila kita terpaksa berhadapan dalam situasi yang membuatkan emosi kita tak dapat dikawal ataupun yeah. mencabar emosi contohnya waktu pandemik ini. Hmm. Waktu aa uh, uh, PDPR tadi. Ya. Yeah. Uh, di mana aa uh, mereka akan aa uh, tercabar. Dia punya aa um, apa yang uh, dia punya emosi konflik dalaman itu, itulah mereka tidak tahu cara untuk nak uh, meredakan ha, dan cara mudah sebab uh, lelaki ini dia lebih kurang sabarnya kan. Yeah. Dia akan ambil langkah-langkah mudah yeah. untuk dia tidak merasai ke, tidak seronokkan itu. Ha, kepedihan. Ha, jadi, itulah dia ambil itu. Dia Benar. start dulu dengan apa? Dia start dulu dengan ha, dengan benda-benda itulah. Dengan, yeah. dengan rokok kot. Rokok dulu. Rokok dulu. Vape. Betul. Nasib ada yeah. benda dan dia dan satu benda yang sekarang ini yang kita ha, kena sedar games. Ya ha, betul. Gadget. Saya tak tahu. Ya benda ini. tu dan sebab uh, tak terlibat dan dan dan, <laughs> dan mau tak mau kita saya kena cakap juga pornografi. Betul dia benda-benda yang yes. melegakan untuk masa seketika pada waktu Benar. itu. Ha uh, Isak rokok boleh menenangkan yes. sebab dia nikotin itu menenangkan. Yep. Uh, minum minuman, minum minuman arak. Kas, yes. yes. Uh, jadi benda-benda yang menyeronokkan itu Benar. Uh, dan membuatkan mereka uh, boleh kawal emosi itu dan rasa setenang dan lama-lama perlukan lagi Benar. Dan lagi, dan lagi Benar. dah jadi apa? Ketagihan Ketagihan ha? Bergantung pada benda Bisa itu Hmm. Itulah bila, bila benda ini tidak dikawal pada awalnya hmm. Memang betul mengambil perkara-perkara ini Atau buat perkara yang melegakan ini yang Macam hmm. kita tahu Itu pasal reward pathway kan hmm. uh, Di mana dopamin dirembeskan Rasa seronok, hmm. rasa tenang Buat seketika hmm. sahaja hmm. Tetapi selepas itu akan termasuk dalam kancah atau vicious cycle ataupun ketagihan kebergantungan dan sebagainya sebab itu kita lihat mereka peratusan yang mengalami kemurungan dan anxiety adalah kaum wanita peratusan mereka yang mengalami masalah masalah yang melibatkan penggunaan bahan-bahan terlarang dan yeah. ketagihan ini kau lelaki. Ha. Jadi sebenarnya kedua-dua uh, jantina ini yeah. mengalami uh, hampir sama uh, gangguan hmm. emosi. Yeah. Jadi cuma Betul. cara uh, uh, cara cara ditindak. Ya tindak, uh, tindak koping, balas kopi dan nah, juga cara penyakit itu manifested uh, yeah. manifested asalnya yeah. macam itu diselesaikan hmm. berbeza. Benar. Itulah itulah buatkan dia punya itu nampak berbeza. Padahal yeah. mungkin dia punya akar yeah. Uh, yeah. Uh, apa, root cause itu sebenarnya sama. Hmm. Tapi tak nak mengaku. Tak nak. Mengaku. Kerana untuk lelaki mengaku bahawa dia ada anxiety, lelaki mengaku dia ada depresi itu suatu benda yang memalukan. Ha. Yang menunjukkan dia lemah. Hmm. Ha. Jadi tak boleh. Kerana kita tahu. Hmm. Ada lelaki yang sanggup menderita. Hmm. Tetapi jangan dia dikaitkan dengan apa ni depresi Kemurungan. atau anxiety dan sebagainya. Dia sanggup menderita dalam keadaan lain. Eh? Ada setengah tu kan? Dia sanggup kata biarlah <coughs> dia ada masalah penggunaan dadah. ya, yeah, betul. Daripada dia mengaku yang dia yeah. tu mungkin ada bipolar contohnya benar-benar ada uh, depression. Contohnya. Benar. benar, benar. Uh, yeah. Apa ni? Mungkin kita juga lihat kerana uh, kerana adakah ini kerana uh, adakah ini sebab ramai antara penghuni-penghuni di dalam uh, pusat tahanan dan sebagainya adalah dari kaum uh, lelaki hmm, hmm. ya mungkin ya yeah. dan yeah. itu salah satu oje uh, apa uh, penanda aras yes. ataupun uh, indikator yeah. kan hmm. yang sebenarnya uh, lelaki memang mengalami masalah kawalan emosi Masalah uh, psikologi ini sama <tuh> banyaknya peratusan hmm. uh, kalau dibandingkan dengan kaum wanita. Okey, Ada tak, uh, Ada selalunya kita ada kawan-kawan kita kan. Uh, ada Ayuni datang tak sekarang? Uh, sekarang ni, uh, sebab dia dekat kan, skrin jauh, <tuh> kita nak kena pergi tempat Oh, nanti kita kena cakap-cakap tempat kat mana kita berada sekarang kan. Uh, dan kita kena uh, tengok kalau ada apa-apa komen ke soalan yang di uh, yang ditanya oleh uh, mereka yang bersama kita pada sekarang ini. Saya tak tahu ada berapa ramai walaupun uh, saya tahu uh, agak lambat tapi kadang-kadang ada juga yang masih bersama Sama. kita ni. Hmm. Kalau tak dapat live pun dapat dalam uh, rakaman eh. Di, di rakam. eh. Cuma oh di rakaman. Ah. Di rakam insyaAllah. Uh, insya-Allah. Ini kita ada apa kita ada assistant uh, uh, saudara Marsh hmm. ha? Sebut hai sikit Ahmad. Uh, Ya. Yeah. Apa, apa apa ni um, itulah bila kita sebut tentang lelaki dan kesihatan mental lah anxiety dan kemurungan saya sendiri pun uh, kebanyakan yang hadir untuk mendapat rawatan ataupun pendapat adalah dari wanita betul, dalam betul. mungkin dalam lingkungan uh, satu nisbah lima saya rasa. Hmm. At least dekat saya punya praktis. Hmm. Bagaimana dengan Dr. Azdiq ini? Sedang hmm. maju dan rancak. <laughs> rancak di sana, rancak di sini. <laughs> <laughs> Tapi tak berdosa. <laughs> tak berdosa. Tak berdosa. Okay. Uh, saya rasa yang uh, datang mendapatkan rawatan tu masih lagi lebih ramai wanita. Hmm. Betul. Tapi uh, yang kita dapat uh, perhatikan juga Lebih ramai juga uh, Lelaki yang datang uh, Ke hadapan Kalau dulunya hmm. yang Lelaki yang datang itu Dipaksa oleh wanita Benar Sekarang uh, ramai datang uh, Dengan kerelaan sendiri Dan uh, datang pada peringkat yang uh, Saya kata bukan dah terlambat hmm. Itu satu uh, Apa nampak yang, yang Bagus lah uh, Dan yang saya cakap tadi tu Yang yang sekarang ni um, Uh, macam yang macam eh uh, eh dah memberi uh, dah mengambil tanggungjawab yeah, juga. Benar. Uh, datang bersama dengan anak Betul. mereka. Itu satu saya kata perkembangan yang bagi saya uh, positif sebenarnya. Uh, yang kita lihat mak maknanya um, mereka uh, sudah uh, ambil tahu Betul. dan mahu eh um, memberikan bantuan dan selesa bila uh, melibatkan masalah-masalah um, anak mereka uh, dari segi uh, masalah psikologi ni. Ya, benar. Uh, benar. Itu satu benda so, saya rasa yang positif. Benar kita nak kena um, nak kena teruskan dan saya ingin nak <tuh> faham apa yang membezakan um, uh, ibu bapa hmm. ataupun uh, lelaki yang datang berjumpa sekarang yeah. uh, bandingkan yang tidak mahu berjumpa. Ah pun, yes, uh, yes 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 yes. Bukannya saya datang ni, bukannya saya cakap benda ni nak tahu sebab apa untuk buat nak bagi ramai lagi datang dan <laughs> dapat lagi banyak keuntungan. Tak ada <laughs> tak. Sebab saya rasa uh, itulah ada ada nilainya uh, dari segi pencegahan tu. Benar. Uh, uh, kalau kita dapat detect awal tu pun benar. boleh mencegah daripada jadi lagi tu, itu pun pencegahan juga benar, sebenarnya. Benar. Hmm. Itulah kalau sebut, sebut tentang pencegahan kau tanya saya. Hmm pendapat saya untuk pencegahan ni harus dimulakan di peringkat sekolah dah mula dah. Hmm. Sekolah, sekolah hmm. rendah, sekolah menengah di mana kita mahu kanak-kanak ataupun remaja lelaki uh, tidak mengaitkan ekspresi emosi yang, yang sedih yang anxious ni sebagai satu benda lemah. Hmm. Hmm. Kerana lelaki yang kuat adalah lelaki yang tahu dia hmm. perlu cari pertolongan bila dia, dia tidak mampu. Bukan hmm kena tunjukkan diri yang kuat walaupun hmm. dalam sedang uh, konflik dengan hmm. diri eh bukan hmm. itu bukan kita tak nak orang melakon. Hmm. Kita nak kita nak nak people yang are very honest with their feelings dengan emosi hmm. mereka hmm. dan mencari panduan dan pertolongan bagi hmm. uh, menyelesaikan konflik itu. Hmm. Itu pandangan saya lah. Betul. Tapi pada masa sama okey um kita sering terdengar um orang kata apa uh, generasi sekarang ini lemah, lemah secara generalnya lelaki ataupun perempuan kerana ada setengah tu yang kita manja ya yeah. uh, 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 tidak, uh, tidak kent, uh, kental seperti dahulu uh, sebab itulah uh, kita akan dengar juga cerita-cerita daripada generasi yang lebih uh, tua dewasa tu uh, waktu zaman diorang dulu macam ni, macam ni akan uh, yeah. uh, dibandingkan uh, dengan Eh, terutama bila diambil dari uh, sudut uh, ketahanan mental mereka itu. Yeah. Dan uh, kita tak uh, kita lihat juga, okay. Uh, ini uh, satu benda yang kita perhatikan juga lah, macam contohnya uh, di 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 Korea, hmm. uh, di hmm. China yang mana baru-baru ini uh, uh, apa, uh, kerajaan kerajaan di uh, apa China, uh, di di sini itulah dia kata terlalu besar pengaruh selebriti uh, yang mana yang, uh, yang apa yang tidak segagah dahulu yang yang mana yang ah uh, jadi uh, uh, menggambarkan sesuatu yang hmm. tidak sihat itu yang uh, konsep yang mana kita kata uh, salahkah kalau uh, lelaki itu cuba Uh, untuk menjaga diri mereka dan pen penampilan mereka uh, menjadi eh uh, uh, kisah sampaikan uh, dah hampir sama kisahnya dengan kaum wanita hmm. nak putihnya sama yeah. nak mancungnya sama nak uh, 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 dan menjaga eh uh, uh, daripada eh uh, rambut hujung rambut ke hujung kaki. Yeah. Salahkah begitu? Benar. Dan apa uh, komen Uh, uh, Doctor Pak eh bila, kata itu satu perkampangan yang uh, yang perlu diberi perhatian juga. Baik. Saya so, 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 ini mungkin tema tentang uh, kecantikan lah. Eh? Hmm. Uh, kecantikan uh, uh, eh? Good looking versus looking good. Oh, <laughs> <laughs> well, oh, good looking. So dalam isu kecantikan ini tidak. Ini pendapat saya lah. Hmm. Tidak salah untuk lelaki. Uh, nak nak cantik nak looking hmm. good tadi hmm. nak good look ya saya hmm. pun nak keliru sikit hmm. tapi nak nak nak, nak nampak hmm. tampak kemas hmm. tampak bersih hmm. kan dan dan seoptima mungkin eh hmm. of course kita tidak boleh uh, dari segi uh, apa agama Islam kita tak nak menyerupai kaum yang lain hmm. eh? tak mau tak, tak mau terlampau sangat Okay balance, hmm. balance it out Maksudnya kesederhanaan lah hmm. Kesederhanaan dan dalam konteks yang sesuai Sebab eh? hmm. kadang-kadang kita lihat ada yang mungkin Terlampau hendak melihat seperti wanita hmm. nah, Jadi yang tu mungkin perlu perlu jumpa dengan orang yang dalam uh, Bidang tersebut hmm. Tapi apa yang saya nak katakan tadi adalah It is okay untuk menjaga kecantikan Untuk lelaki ya eh? hmm. Nak jaga kulit hmm. Nak jaga rambut hmm. Nak jaga pemakaian is okay cumanya hmm. nah, harus dalam konteks uh, yang yang sesuailah hmm. dan keselamatan dia pun kena ya uh, betul untuk uh, untuk dan, diri lah kan benar Masuk. benar, benar. Uh, dan uh, satu juga kepada uh, yang mana yang mereka yang uh, ke arah untuk nampak ke uh, kesaduan dia tu kesaduan, uh, kesaduan. betul sana berketul uh, uh. sini uh. dan uh, itu pun makin ramai yang ha, menjaga penampilan mereka juga. Benar, benar. Ha, dan macam supaya <coughs> kata-kata tidak salah, tetapi apa ha, tujuannya? Untuk yes. apa? Untuk sihat benar. ataupun untuk nampak gagah ya itu yes. lagi betul. Okay. Saya rasa itu yang menarik di mana sesetengah orang yang hendak nampak gagah hmm ataupun complete physically hmm tapi kita risau emotionally hmm. mentally dia tidak kuat. Dan saya tertarik uh, untuk tahu kan kalaulah kita boleh buat survey kajian kepada mereka yang pergi ke pusat uh, pusat gimnasium itu dan yang uh, berbadan uh, sado sad itu sad uh, berapa ramai pernah dibuli. Wow. Berapa ramai pernah ha uh, di ejek dipanggil nama sama ada waktu kecilnya dulu badannya seketul sekeping, sekarang sekeping. nak berketul-ketul oh, oh, ataupun dulu sekeping ah. sekarang nak berkeping-keping. Ber Berkatang. Ya. Ber -berkatang. Jadi adakah itu ya. strategi yang mereka lakukan untuk ke Apa yang berlaku pada ya. peringkat awal itu Nah itu yang kita-kita maksudnya kita faham adakah itu strategi dan kalau itu salah satu strategi yang sihat benar tetapi pada masa sama kita kena faham juga takut uh, dia selalu akan jadi terlebih uh, dan kalau kita tidak settlekan benar uh, oh, pandahlah patah baliklah pada root cause yang asal betul, tu betul kan? betul betul hmm. betul lah. itulah uh, i mean dalam dalam kita punya bidang ni kita lihat ramai orang hendak memperlihatkan diri yang hmm. yang kuat, hmm. gagah, berkuasa, hmm, kaya. Tetapi when it comes to to you know hmm. mentality, mental health, mindset kan tak tak ada tak ada uh, kita panggil apa? pelaburan yang hmm. seiring. Ya, yeah, macam kan. Dan uh, satu benda itulah sebab tu yang kita nak kena uh, faham. Kadang-kadang dia ada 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 berlaku eh uh, cakap apa ironinya tu. Ah, yeah, Jadi, yeah, yeah, yeah. Contohnya kan mereka uh, yang tadi yang saya kata yang pentingkan uh, badan sihat, hmm, pelukan lah, untuk rasa uh, pastikan BMI uh, bagus dan hmm. tu untuk katanya uh, untuk kesihatan, right. untuk cara hidup yang sihat, uh, makan proteinnya berapa, uh, uh, menjaga uh, uh, apa yang diambil uh, di uh, minuman. Benar. Tapi pada masa sama ramai juga nanti mereka masih lagi hisap rokok dan Wah, wow. Kalau betul lah kita yeah. mem, ha, mem, yeah. mempraktikkan kehidupan sehat yeah. untuk kesihatan, bukankah merokok itu salah satu faktor yang menyebabkan kita tak sehat nanti. Itu benar. Komen tu Faiz. Oh ini kalau cerita tentang rokok ni, ha saya saya the few dapat, ada, device dijemput tidur <laughs> di sini pada malam ini. rokok ni ada few names yang uh, gergasi ya, dalam bidang ni. Mm -hmm. uh, but jika tanya saya betul mm -hmm. bila kita sebut rokok ni sama dia dia adalah ketagihan dari segi uh, physical, mental Ataupun behavioral, hmm. dia banyak, banyak kategori lah sebab ada orang yang macam ni dia kata saya suka-suka je tak isap pun tak apa hmm. Dan Tapi ada orang yang kena juga isap, jadi kita nak tahu dia punya kategori tu yang mana satulah Tapi hmm. saya setujulah untuk untuk beberapa klien yang kita jumpa, eh. yang saya jumpa ni Dia merokok ni, dia, dia reveal bahawa dia rokok untuk menghilangkan kesunyian mendapatkan kawan-kawan dan sebagainya. Dan kita lihat maka itu ada ada ruang kosong kan, di dalam hidupnya hmm. yang diisi dengan perkara-perkara uh, yang sebenarnya membawa lebih kemudaratan dalam jangka masa panjang. Itu pandangan saya lah. Hmm. Okay. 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 Uh, okay. Uh, Mat ada apa-apa soalan ke komen ke yang yang perlu apa yang perlu kita uh, Santuni. Ha, ada. Tak ada. Okey. Uh, yeah. uh, jadi apa uh, apa apa lagi yang uh, kita rasakan yang kadang-kadang tu uh, apa apa jadi satu benda yang mungkin nampak macam biasa tapi sebenarnya benda itu kita kena memberi sedikit perhatian. Uh, sebab apa sebab apa kita cakap banyak benda ataupun perkara yang kita boleh uh, boleh lakukan supaya kita boleh mengelakkan men, uh, ramai lagi daripada men, mendapat uh, masalah hmm. uh, psikologi ni masalah hmm. sakit uh, depression ni anxiety banyak kan yang kita Benar. nak kena elakkan sebab kadang kadang tu benda itu uh, kita boleh lakukan hmm. uh, tapi kita uh, macam tu lah macam contoh macam, tu, macam um, macam mana kita uh, memberi uh, peluang untuk uh, untuk kita sendiri selesa uh, bila kita uh, uh, menghadapi waktu yang emosi kita tu ya. yang tak terkawal tu hmm apa, apa ni antara beberapa perkara yang yang perlu ada uh, pada pandangan saya dalam dalam zaman sekarang Malaysia yang semakin moden kan adalah diberikan ruang untuk individu meluahkan, memberikan pendapat hmm. secara dalam in a control environment terkawal dan juga dengan orang-orang yang profesional yang pun terlatih. Kerana apa kita melihat ramai yang ingin meluahkan perasaan hmm. tetapi di platform yang tidak tepat hmm. dengan cara yang tidak bagus. Hmm. Jadi okay. bila benda ini berlaku terlampau rampant ataupun terlampau meluas jadi takut yang kecil-kecil ni yang anak-anak ini melihat oh ini caranya untuk untuk meluahkan emosi. Hmm. Jadi, jangan sampai lambat kena jumpa dengan pakar-pakar. Hmm. Bukan tak boleh-boleh, tapi takut terlalu hmm. ramai yang akan masuk dalam vicious cycle ni lah. Okay. Uh, uh, <coughs> saya setuju benda tu. Sebab uh, bila Pak Haiz kata sebenarnya lelaki ni mahu berkongsi. Yes. Dia sebenarnya uh, tahu yang mereka perlu uh, uh, apa regulate dia orang punya uh, emosi tu dengan lebih lebih baik. Benar. Cuma dia orang tak tahu macam mana nak, nak Dapatkan dan platform Be tu yes. yang tak sesuai. Benar. Jadi benar. kita kena mungkin kena cari platform yang sesuai. Betul. Contohnya, Ha a uh, ini ada ini idea ni datang daripada salah satu uh, seorang klien yang datang ya. Okay, ha? okay. Yang mana kan kita boleh gunakan a uh, satu a uh, kedai gunti rambut. Alright. Ha, uh, ha, shop. Eh, sekarang hmm. barber shop lain pula. Boleh tak, kedai lain. Ha? Huh? Kedai lain. Boleh. <laughs> kedai lain boleh. boleh. Tapi, cuba bayangkan kita tengok. Kedai kopi. Kedai kopi boleh. Kedai kopi boleh. Tapi bubble shop tu kan, Betul. peluang dia one on one dengan orang tu. Dan dia, eh, dia so yeah. boleh cerita, boleh ni. Eh, itu satu peluang. Dan dia, uh, dan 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 dan, dan Uh, client ni Yang datang ni Dia memang nak buka Satu hmm. kedai uh, gunting rambut Yang eksklusif ya Sebab hmm. dia sendiri Ada Anxiety yeah. Dan dia tak uh, Dan dia tak selesa Untuk bekerja Dengan orang Dia hmm. nak masa dia sendiri Jadi dan Dia sendiri Boleh berkongsi Pengalaman right. Dan jadikan tempat itu yeah. Mereka yang Ada masalah itu Datang yeah. dan Boleh berkongsi Jadi yeah. contohnya macam situ hmm. Tempat uh, Memperbaiki uh, baik cater Mechanic uh, Why nak tunggu yes. itu tempat uh, gym tadi tu waktu dia uh, personal hmm. trainer kalau kita equipkan personal Benak. trainer dengan ilmu-ilmu um, mental health ini Benak. untuk diate untuk bagi peluang mereka itu bercerita kerana ramai juga yang datang itu uh, ada masalah uh, stres yang berlebihan dan yes. dan gunakan tempat itu untuk nak nak yeah. release kan? Yang dia pergi masuk uh, sesi boxing itu -tu, Sebab ramai yang orang yang yeah. dia nak tumbuh <laughs> Jadi dia gunakan itu Untuk melepaskan yeah. Satu strategi yang bagus Alangkah baiknya juga Kalau uh, mereka yang uh, membantu orang itu Ada kebolehan untuk memberi peluang mendengar Bukannya untuk nak diagnose yeah. Bukannya nak untuk yes, ni yes, yes. Tetapi untuk orang kata apa menormaliskan uh, proses untuk berkongsi itu. Apa ni? Uh, uh, bila doktor tu sebut tentang profession yang mendengar ya eh, secara hmm. tidak langsung eh. saya saya teringat ada satu artikel uh, sorry satu uh, short uh, apa? dokumentari yang saya tengok kan hmm. dekat TV lah dia cerita tentang bartenders ya. Eh? Hmm. Bartenders okey eh, yang, yang jaga bar ni lah The irony is that people yang pergi ke bar ini untuk minum bagi hmm. menghilangkan rasa depresi, hmm. anxiety dan sebagainya. Hmm. Tapi bartender tu sebenarnya sometimes are equipped dengan kebolehan untuk mendengar hmm. masalah. Oh, Cuma, ini, cumanya ini ada macam ada macam ha? nak unsur nak jual workshop kebolehan mendengar <laughs> ni. Tak, cip, eh, cip. tapi apa salahnya? <laughs> Cuma nya adalah hal ini yang yang saya rasa agak, agak mungkin pelik lah. Hmm. Bartender itu Uh, mungkin tidak menasihatkan supaya dia berhenti minum yeah. Yeah. There, will be, there will be no business then no, no tak boleh Itu yeah. itu business dia uh, yeah. no? tapi saya rasa the, the role that they play tu maknanya profession dia adalah uh, something hmm. but at the same time they deliver some kind of other service lah gitu. dan ini uh, mem, apa, mem, <coughs> membantu uh, apa yang WHO cakap konsep uh, task shifting itu ya yeah, ya yeah, betul uh, kita tidak betul. meletakkan Uh, apa platform untuk mendengar itu kepada mental health professional sahaja yes, betul uh, betul tapi kita tak like expect dia tu nak jadi sampai jadi counselor benar, pula benar, uh, nanti eh uh, nak kerja macam mana <laughs> uh, kalau semua jadi <laughs> jadi counselor yeah, pula yeah, yeah. Uh. everybody semua ada role dia kan ada yeah. ada okay. ada soalan ada soalan okey <laughs> apa soalannya mat ini okey. Jadi kita pun kita kena kan tengok masa juga ni. Dahlah tadi saya dah lambat ni. Jadi Oh, tak nampak itu soalan. Ini, ini, ini. soalan ada, ini, ada, ada, ada. Apa ni? Soalan ni. Kita baca daripada Fatin Najihah. Ha, terima kasih Fatin. Doktor, adakah kes buli di sekolah asrama cara untuk lelaki menunjukkan kegagahan wow. atau ditanda seorang pembuli itu mempunyai masalah kesihatan mental? Fatin Najihah. Oh, Fatin, soalan ni memang bagus dan sebenarnya memang amat relevan. saya nak cakap satu benda kerana sebab satu benda semalam, Kemarin semalam. Semalam saya ada jumpa klien yang menjadi mangsa dera dan klien itu adalah perempuan, pelajar perempuan. Dan dia menyedarkan saya bahawa kes buli sebenarnya Kerap berlaku juga di kalangan pelajar perempuan Bezanya tidak diberi perhatian Dan bulinya itu selalunya melibatkan emosi. Buli emosi, emosi, torture emosi Yang mana emosi. parutnya kekal lagi lama Alamak. Dari pada parut uh, Buli atau, ataupun kecederaan fizikal Jadi itu jangan ada Nanti saya rasa benda ini yang kita perlu beri perhatian terutama Kementerian Pendidikan, cikgu-cikgu, ha, -cikgu, benda ni yang kita kena beri perhatian. Okey, patah balik kepada lelaki tadi, lelaki lelaki untuk menunjuk kegagahan dan yang yang bestnya kan Fatin, kes buli lelaki memang melibatkan fizikal dan kalau kita kata untuk menunjuk kegagahan, ken kenapa selalunya yang membuli itu Melakukan secara berkumpulan Yang kena bulinya seorang Ini dah terbalik daripada cerita Hindustan ha? Kalau kuat sangat cerita Hindustan Hero seorang dia pukul semua 18 orang Ini 18 orang pembuli yang kena bulinya seorang Gagahnya ke mana? Gagahnya kerana mereka ha, Dalam kumpulan Dan gagahnya kerana Mereka diberikan kesempatan Untuk melakukan itu dan kita kena sedar yang lebih ramainya siapa? Lebih ramai yang melihat dan tahu apa yang berlaku tidak buat apa-apa. Sebenarnya bila kes buli ini bagi saya dia menunjukkan kelemahan sebenarnya. Kelemahan banyak pihak. Ya? Eh? Jadi tapi kita tahulah waktu tu eh? Waktu tu eh, kita punya hormon tengah melonjak tambah pula eh, dalam eh, dalam keadaan di mana kita berada dalam kumpulan itulah yang saya ni bagi saya kes buli ini disebabkan <coughs> oleh ada kesempatan eh, sebab itu dilakukan dan tidak ada leadership ataupun kekuatan di tempat itu untuk mengelak dan selalunya tidak ada langkah susulan yang dibuat yang betul-betul untuk mengelakkan daripada mereka yang berhak dibantu dibantu dan mereka yang berhak menerima hukuman selalunya terlepas dan tidak ada langkah-langkah eh, pencegahan untuk mengelak daripada berlaku lagi. Terutama kepada mereka yang kita panggil witness ataupun bystander itu. Mereka itulah yang perlu kita guna kerana jumlah mereka itu adalah ramai dan kita kena buat sesuatu. Dan um, ada adakah mereka mempunyai masalah kesihatan dan itulah yang kita kena perlu perlu periksa perlu kita perlu assess jangan terus menghukum kepada mereka yang pembuli itu salah tetap salah kerana, kerana mereka, mereka perlu dapat hukuman tapi selepas itu kita juga kena periksa takut mereka ini ada sesuatu yang boleh kita ubah dan sesuatu yang boleh kita elakkan daripada mereka menjadi pembuli lagi bukan di sekolah saja waktu bekerja nanti dia pembuli juga dia ambil kesempatan juga dan takut dia jadi pembuli juga semasa dia menjadi ketua keluarga. Dr. Faiz tolong tambah. Habis nak tambah apa? Betul-betul <laughs> lah yang yang pat ketua keluarga ni kan. Sebab kita saya sendiri eh maklum tentang ramai wanita uh, oh tadi ada Ayuni tanya tadi. Ayuni kata apa? Tak, tadi ada hilang. Ayu saya rasa dia sebut tentang keluarga tadi. Mm. Tapi saya nak mm. sebut dari bila bila lelaki yang tidak kuat dari segi mental, dari segi emosi, dia menjadi ketua keluarga. Kekuatan yang dia boleh tunjukkan hanya melalui kekuatan fizikal. Hmm. Dan ramai wanita-wanita uh, tak kira lah isteri, anak perempuan, mungkin anak lelaki Ito sekali. Itu macam kayu ni je uh, oh, tu. mak mentua ke mak sendiri kan dikasari bukan secara bukan hanya secara fizikal hmm. tetapi juga secara emosi oleh lelaki lelaki yang kaki buli yang sudah ada rumah tangga ini jadi itu kita katakan sangat penting untuk kita mengekang uh, perkara ini daripada berleluasa lah betul saya nak komen nak ya silakan so, uh, this, uh, rahsia untuk seorang uh, lelaki berjaya adalah ada seorang wanita di belakangnya yang membantu rahsia untuk seorang wanita berjaya, dia ada seorang lelaki yang yang apa yang yang selesa dengan diri dia dan tak terancam wow. oleh kejayaan wanita. Wow. Itu. Saya kena tengok balik rakaman nanti, saya tak yeah. sempat salin <laughs> <laughs> kananya kalau uh, suaminya tak uh, terasa tak secure, terasa terancam dengan kejayaan istrinya isterinya jarang berjaya. Dalam oh, okay. dalam tu. Dalam tu. <laughs> dalam tu. Itulah tunjuk yeah. kekuatannya. Benar. Ha, kekuatannya untuk rasa tidak terancam. Okey, Ayuni ada soalan kan? Ada tadi. Ayuni dia komen, komen, dia. Dia, komen dia. Tak apa tak apa. Okey. Tapi a uh, nak ucapkan selamat malam pada Ayuni. Selamat malam. Ha, terima kasih kerana um, uh, bersama uh, bersama saya dengan Faiz. eh. Uh, uh, terima kasih Ayuni. Uh, ayauni uh, hutang Dr. faiz kopi kopi ah ha, ha, banyak banyak cawan uh, dah ni banyak, banyak cawan. saya harap dia tak jemput uh, ni eh dekat datang ke rumah dia nak eh. <laughs> rumah dia di di alusta alusta oh jauh baguslah pi baik baik kita ada masa sikit lagi habis dah habis dah habis dah okey okay. uh, marshaly kata masa sudah habis uh. Kita tak sempat nak cerita tentang uh, bapa ni okey kita bawa nantilah eh Eh dia bentar sebab saya saya nak bawa topik yang tentang bapa ni sebab ni lagi orang kata amboi semua laki jeklah macam mana <laughs> ha, Macam mana kita nak kita nak men, apa memperbaiki orang-orang uh, laki ni untuk siapa untuk orang wanita juga kan ha nah? kita rasa they deserve a better man yes yes yes, yes. <laughs> jadi kita nak bawa topik uh, apa uh, bapa terbaik bapa yang cukup baik dan menjadi seorang bapa. Uh, menarik. Menarik tu. Sedap. Sedap ya. Eh? <laughs> Sedap <laughs> tajuk tu. Tak tahu bila tu, <laughs> tu lah. Ha, <laughs> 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 kata-kata okay, uh, akhir mungkin Dr. Azli ya. kata-kata uh, akhir -kata saya uh, satu je. Uh, maaf atas kelewatan tadi. Uh -huh. Saya akan cuba tidak ulang lagi di masa akan datang. Uh, Kuat lelaki ni ya? <laughs> <laughs> saya, saya punya uh, parting mungkin uh, yang parting adalah seorang lelaki yang kuat kekuatannya tidak terletak pada kuasa ataupun fizikal tapi seorang lelaki yang kuat kekuatannya terletak pada kekuatan mental dan emosi itu lelaki yang kuat yeah. ha? dan dan kita ada akan menawarkan kursus untuk menjadi lelaki yang kuat wow. kita ada ubat kuat nak okay, okay. jual taklah lagu je. Tapi tapi mungkin nanti tak tahu ini, tapi okey tapi uh, kita uh, sekarang ni berada di satu tempat yang uh, kita memang akan kita akan buat review tempat ini pada episod akan datang. Jadi kita punya uh, konsep macam tu. Kita pergi uh, memang tempat khas untuk ada kat sini dan kita akan uh, bagi review tu nanti. Bukan kita nak promote kita tak ada dapat apa-apa sponsorship. Uh, dan kita orang, orang bagi pun kita tak nak kalau sebab <laughs> apa kita hendak memberi uh, pendapat yang uh, unbiased kan yes, neutral yes, sebab yes. kita nak uh, nak kata okey patut kita patut datang wow. uh, dan kalau datang itu apa yang perlu kita buat untuk memastikan pengalaman kita semasa berada Di tempat ini itu sesuatu yang boleh kita simpan dalam memori kita wow wow kalau tidak, dia tak berbaloi. Okey, jadi um, nak ucapkan terima kasih kepada mereka bersama sampai ni dan nanti kita akan um, Bawa macam kata bawa topik itu uh, dua, dua minggu lagi ke? Uh, saya rasa kita buat, nanti kita bincangkan. Bila, kita bincang. Saya rasa macam dua minggu bincang. lagi itu uh, dan nak pastikan uh, kita dapat uh, perkongsian ini sedikit memberi, bukannya saya kata apa nak nak uh, membuka ah uh, ya, ya. membuka muka minda juga kut yes ha yes tentang topik yang penting ini dan eh uh, itu ucapkan terima kasih pada semua yang uh, telah bersama-sama kami okay. dan juga yang mana tak sempat boleh dengar rakaman uh, dan boleh komen ke dan suggest kita akan bawa tajuk lebih menarik ya Datuk ha, Azli betul betul eh? insyaallah ya ya okey terima kasih selamat malam okay. assalamualaikum Waalaikumsalam